Jadi saudara-saudari, bab 13 latihan rohani berdoa dan membaca. Tema bab ini adalah untuk bertujuan untuk membantu kita semua memahami kepentingan berdoa dan membaca Alkitab sedang memupuk kebiasaan melakukan perkara. Saya akan secara ulasan untuk memberi penjelasan tentang apa sebenarnya bab 13 ajar kita. Mungkin perkataan agak kurang kecil, tetapi perkataan yang lebih penting itu ada pesan sikit. Kalau kamu mendapati ada suka untuk membaca, kamu boleh duduk dekat sikit. Sasaran pembelajaran adalah untuk memahami, adalah latihan asas untuk membaca dan berdoa. Dan merasai doa dan membaca Alkitab tidak dapat dipisahkan daripada kita orang Kristian. Dan biar kita berputuskan untuk mempunyai kehidupan berdoa dan membaca Alkitab yang berdisiplin. Untuk saya akan doa setiap hari apabila saya bangun. Dan saya akan menggunakan masa merakam renungan saya lebih kurang 30 menit, 40 menit, 60 menit, 70 menit, 80 menit ini untuk saya menterokai firman Tuhan. Sebagaimana dengan persetiaan atau selepas itu pun menjadi masa untuk saya melirik firman Tuhan. Adalah baiklah untuk kamu membaca Alkitab, mengajar Alkitab kepada anak kamu. Itu juga akan membantu kamu lebih faham akan firman Tuhan. Saudara-saudari, saya tersentuh oleh berkobar Reverend Chang Chung Ong minggu lepas apabila dia berkobar di Prague Christmas. Dia kata tiap-tiap hari dia akan baca Alkitab kepada istri dia dan anak-anaknya. Dan saya masih dalam proses penjemputan kepada anak saya. Tiap-tiap hari saya baca Alkitab. Mereka belum setujui dengan saya dahulu. Saya perlu minta masa baca dengan mereka, bincang dengan mereka. Kepentingan berdoa dan membaca Alkitab. Berdoa diumpama sebagai satu pernafasan. Kamu ada nafas kan? Oh, Kak Anti ada nafas? Kamu ada nafas? Bagaimana kita nafas? Tunjukkan. Keluar yang jahat, masuk yang bagus. Keluar yang jahat maksudnya kita mengakui dosa. Masuk yang baik maksudnya kita doa supaya diri kita memperoleh kekuatan daripada Tuhan. Membaca Alkitab macam di seumpama sebagai makanan. Kamu ada makan? Saya coba tidak makan seketika, nanti baru makan. Sebab terlalu gemuk. Orang kalau terlalu gemuk, mesti kurus. Orang sudah makan banyak, mesti exercise. Kalau tidak, tidak sihat. Jemaat hari ini banyak dengar khotbah ada, baca Alkitab ada makan, tapi tidak exercise, tidak pergi melayang, tidak pergi mencangkau. Ini masalah Kristen hari ini, betul? Jadi perlu makan, baca Alkitab, perlu minum dalam dalam Tuhan, yaitu baca Alkitab doa. Jadi saudara-saudari seterusnya, marilah kita lihat berdoa dan firman Allah tidak dapat dipisahkan. Kamu kata saya banyak pandai doa, tapi saya tidak Alkitab. Boleh kan? Tidak cukup. Sebab kita tidak memahami akan kehendak Tuhan. Kamu banyak membaca Alkitab, tapi tidak doa. Boleh kan? Tidak cukup. Sebab kamu tidak mendekati Tuhan. Cukup. Sebab Tuhan mau kamu dua pihak. Kamu dengar Tuhan daripada baca Alkitab. Tuhan dengar kamu melalui doa kamu. Doa yang berkuasa ialah melalui firman Allah. Memahami isi hati Tuhan dan menjadikan isi kandungan doa. Kamu tahu mami kamu. Mami akan marah kamu buat sesuatu. Mami kamu akan berasa sukacita apabila kamu berbuat sesuatu. Jadi hanya kamu boleh memahami mami, maka kamu baru mendapat perkenan daripada mami. Sekarang saya papa. Saya mau ajar anak saya dengan baik, saya mesti faham dia. Ini adalah komunikasi. Saya mau melayani kamu mesti baik, jangan terlalu malah ha, kali cing ha. Saya tidak boleh terlalu apa kata? Garang ha, tidak boleh ha, mesti lemas lembut sikit. Ada satu kali Debbie saya garang dalam kelas akid. Tidak. Oh, puji Tuhan. Oke. Mungkin ada garang garang sikit. Mereka tidak suka. Bukan kata tidak boleh garang. Kalau Yesus pun ada garang terhadap orang yang munafik. Apa yang saya mau kata ialah, kalau kamu tahu perangai orang, kamu tahu bagaimana buat. Kamu cakap dengan dia senang.
Kamu mau cakap dengan Tuhan, kamu perlu tahu apa hati Tuhan. Betul? Jadi baca Alkitab lah. Saudara-saudari, adakah Yesus doa? Yes, dia doa. Apabila datang ke dunia, dia adalah manusia mutlak. Walaupun dia Tuhan mutlak. Dia pagi-pagi pergi doa. Sebab tidak ada orang. Sebab malam banyak orang datang cari dia. Mau dia semburkan, mau dia usik. Iblis ada yang rokok. Perlu diubati. Yesus pergi ke bukit untuk berdoa selepas melayani orang ramai. Dia cari masa walaupun sibuk. Itu doa mesti kita besarkan masa. Macam saya, apabila saya bangun, saya ada masa. Saya doa. Apabila saya mau tidur, saya mesti menurunkan firman Tuhan. Saya merakam. Merakam video tidak boleh tidur, mah. Kamu sendiri baca boleh tidur. Betul kan? Sendiri baca mungkin tidur. Tapi apabila kamu ajak anak kamu boleh tidur kan? Kamu ajak anak, dan saya ajak kamu boleh tidur kan? Saya kata, kat Sudan kita buat rakam video untuk jemaah. Saya boleh tidur dalam rakaman kan? Boleh kan? Kalau tidur boleh hantar kan? Tidak boleh. Jadi maksud saya sederhana. Kita mesti ambil cara untuk kita sedar. Macam kalau cakap dengan orang boleh sedar, kamu boleh guna cara mengajar orang untuk menurunkan. Ayah, pastor mana saya boleh ajar? Dapat. Kamu boleh baca sendiri dengan menggunakan masa yang sedar. Jadi saudara-saudari pengasas Methodism ni, dia doa. John Wesley dia disiplin, kuat. Dia dah pagi 4:30 bangun. Dia jam 9 dia tidur. 4 kah dia sudah bangun lah doa. Lalu dia ajar firman Tuhan. Jadi mungkin kita tidak boleh seperti Kak Susan, seperti Evina, mereka memang awal-awal bangun lah. Mungkin mereka jam 3 sudah bangun, kuat, sudah bangun. Ataupun mereka tidur masa lain lah, bukan biasa orang dia. Ini bukan orang biasa. Ah, semoga Tuhan memelihara kesihatan mereka lah. Apa yang saya kata ialah kita perlu ambil masa berdoa untuk keluarga. Setiap kali saya fikir tentang anak saya dan jemaat, saya mesti doa. Sebab saya tahu tu kita amat membutuhkan Tuhan. Ada jemaah yang sakit tau. Sakit parah. Puji Tuhan. Adrian dia balik rumah tapi dia masih memerlukan alat pembantu lah. Hidup untuk berdoa. Kita hidup untuk mencari Tuhan. Mencari Tuhan bukan untuk hidup. Hidup untuk mencari Tuhan. Maksudnya saya hidup adalah untuk Tuhan. Apa maksud doa untuk hidup? Hidup untuk Tuhan. Untuk doa. Kamu hidup untuk doa atau doa untuk hidup? Orang biasa doa untuk hiduplah. Doa supaya Tuhan kasih saya kuat, kuat, kuat. Saya boleh hiduplah. Ada betul? Tapi di sini kata hidup untuk doa. Apa maksud hidup untuk doa? Hidup doa ialah kamu hidup untuk Tuhan. Hidup untuk Tuhan. Saya buat kue untuk Tuhan. Bukan untuk Tuhan untuk keluarga. Untuk Tuhan. Saya buat semua untuk Tuhan. Kalau saya tidak boleh tambah keluarga, mana saya dapat mulia Tuhan? Jadi untuk Tuhan. Kamu buat pastor mau cari uang Ya betul. Tapi itu bukan ini saja. Saya boleh cari kerja lain, tapi saya cari menjadi doa, menjadi pastor. Pastor gaji tinggi mah, kerja lain tidak tinggi mah. Betul, betul kan? Mungkin betul dari sesetengah sudut lah. Kalau kamu baru keluar kerja mungkin agak tinggi sebab kamu gaji, allowance, rumah, ini allowance mungkin tinggi lah buat seketika. Tapi kalau kamu buat kerja bagus-bagus masyarakat memang lebih tinggi. Jadi kamu tahu hasrat kamu. Mungkin orang kata, oh kamu mau cari uang datang menjadi hasrat. Mungkin ada orang cakap demikian. Hati kamu mesti tulus kepada Tuhan. Macam kita melayani, kita tahu hidup untuk Tuhan, bukan Tuhan untuk hidup. Maka untuk hidup atau itu untuk makan. Makan adalah untuk hidup, bukan hidup untuk makan. Kalau hidup untuk makan, hidup saya punya sasaran, saya punya motif adalah makan. Tidak betul. Nah, jadi tetapi Tuhan bukan untuk hidup. Hidup adalah untuk Tuhan. Boleh faham nggak? Fikir sekejap, renung sekejap. Kita dicipta oleh Allah, semua orang adalah istimewa. Kehidupan berdoa kita juga adalah unik. Setiap orang berdoa tersendiri dan memang ada dalam kumpulan.
Dia doa dan kumpulan pribadi dengan Allah. Dengan doa kita boleh bertumbuh dan berubah. Mengapa kita mau adakan persekutuan doa? Sebab kita mau kita belajar doa. Boleh? Nanti boleh datang nggak? 6:30 sama 7:30. Tiap Kasmis. Kan boleh bawa orang datang. Ha? Ada orang tidak ada kendaraan. Kamu boleh bawa. Oh, kan sudah satu kereta sudah. Lagi Asia pun boleh datang. Oh, dua kereta. Ibina boleh datang. Tiga kereta. Pastor Guam boleh datang. Boleh. Jadi kita doa bersama. Berkembang bersama. Jangan satu dua tikus datang. Oh, ada tiga empat tikus jangan. Oh, saya mau lihat sekurang-kurangnya 30 orang datang. Puji Tuhan. Saudara-saudari dalam Yesus Kudus, kandungan doa yang menyeluruh. Tangan doa, SCTS. Yang pertama ialah adoration. Kita memuji Tuhan. Yang kedua, kita mengakui dosa. Yang ketiga, kita kasih syukur kepada Tuhan. Yang ketiga, kita minta daripada Tuhan. ACTS. Kalau bahasa Inggris ACTS dia adalah action. Action, tindakan. Apa? Adoration, memuji. C, confession, mengakui dosa. T, thanksgiving, syukur. S, supplication, minta lah. Atau syafaat. Jadi luangkan perasaan yang benar dan tulus dalam doa. Tuhan, mengapa tidak adil boleh cakap kepada Tuhan? Tapi kamu percaya Tuhan adalah Tuhan yang baik. Kamu suka cita, boleh cakap Tuhan, saya sangat suka cita. Wah, anak saya ada dapat kemajuan. Oh, saya puji Tuhan. Laporan balik ada kemajuan. Puji Tuhan. Esok anak balik ambil laporan. Semua merahnya tukar cita lah. Tukar cita anak cari Jennifer. Mana anak tuition? Oh, ini pusat tuition bagus. Puji Tuhan. Tapi kita tukar cita lah. Kita tukar cita kalau anak gagal. Doa. Ada kala kita belas kasih. Kita lihat orang kasihan. Doa. Kita percaya Tuhan. Luangkan perasaan kepada Tuhan. Ini memang kecil lah. Membaca kita ada 5 perkara. Yang pertama ialah mendengar. Kamu ada mendengar firman Tuhan kan? Dengar. Jennifer, dengar. Betul. Buka YouTube, pastor. Dengar. Tidak faham nih, pastor. Kamu cakap apa? Ada tafsir orang apa? Saya tidak faham. 2 kali boleh faham. Sikit. 3 kali boleh faham lebih. Kita cobalah. Jangan terlalu panjang. 10 minit, 15 minit, 20 minit, 20 menit lebih. Saya lihat situasi. Coba ada kalau ada teks banyak, mesti taksir semua lah. Kalau tidak akan ngalang. Kita cobalah. Sekarang tidak begitu terlampau panjang sudah. Oh, Kak Susan, ada sederhana munasabah lah. Kalau tidak terlalu panjang, kamu dengar. Nanti boleh ingat lagi. Yang kedua, mengaji. Kaji. Kaji firman Tuhan. Kaji. Saya punya video ini mengaji lah firman Tuhan. Kalau mendengar, dengar saja. Kejadian, biar dia buka kejadian pada kita. Buka saja 50 bab kita dengar. Yang kedua, mengkaji. Ada dalam yang tiga, mempelajari. Saya cakap rahsia kepada kamu. Saya ada cakap kepada Kak Suzana. Itu yang patis, yang mendegur itu, semua saya jemput, saya mau baca dia. Tiap-tiap minggu 1 jam baca Alkitab dengan. Mereka lila deh. Haleluya. Ini secara pribadi lah. Saya mau mereka belajar. Mereka cakap, okey. Tidak ada dalam masalah EJK. Saya kata tak apalah. Kita pribadi saja. Bincang dengan tadahan nanti kita bincang lagi. Okey lah. Sebab mereka selepas dibaptis dan ditegur masih panas. Apabila panas itu belum menjadi sejuk, biar dia terus panas. Menurut KI. Okey loh, jam 15. Jam 5, 15 sampai jam 6, 15. Lalu persekutuan doa. Bagus. Bagus. Mempelajari. Selepas kita mempelajari Alkitab, yang penting kita juga hafal. Hafal ayat suci. Cara mungkin nanti kita boleh pertandingan hafal suci. Ayat suci. Hafal. Hafal. Itu perkara saya belajar lebih banyak apabila saya masih dalam persekutuan kanak-kanak dan remaja. Tiap-tiap minggu mesti hafal satu ayat suci. Nanti ada kad, ada biskut, ada hadiahnya. Kita belajar lah. Nanti lain kali mungkin kita pun hafal. Lagi melenung. Fikir, apa kaitan dengan kehidupan saya? Apakah cabaran kamu dalam doa?
Apa yang menghalang kamu untuk berdoa sepenuh hati di hadapan Tuhan? Apa? Apa halangan? Ada halangan nggak? Ketika kamu berdoa Tuhan ada kata-kata bahwa gua sangat benci punya itu orang. Ada yang mengucapkan Tuhan. Aku cakap kepada Tuhan, macam Mazmur, dia cakap Tuhan, Tuhan mengapa kamu angkai orang salah? Tuhan boleh dengar kamu hati yang susah hati. Bukan Tuhan mau kamu benci orang, tapi hati kamu benci kamu beritahu Tuhan. Tuhan saya benci orang kok. Tapi jangan seluruh orang, semua orang dia tahu. Hanya kamu cakap ke Tuhan. Tapi Tuhan akan cakap kepada kamu. Kasih saya membantu kamu dari benci kepada cinta. Kasihi. Jadi kawan-kawan, kita adalah perlu beritahu Tuhan dengan sepenuh hati. Adakah apa cabaran kamu cakap cabaran? Hai say, malu ada. Beritahu Tuhan semua perkara baik. Karena dia baik dia boleh cakap Tuhan. Ada cakap, ada cabaran kan? Doakan kita. Tidak, wah haleluya. Ini semua perkara bertahunya. Hati sukanya, tidak sukanya, benci, tidak benci, tidak semua cakap. Oh mana boleh benci, pastor? Mana boleh? Tidak boleh loh. Kalau benci mana boleh beritahu Tuhan? Boleh kan benci boleh lagi. Macam saya doa, saya kata Tuhan saya tidak suka orang. Tapi saya tahu itu perasaan tidak betul. Tuhan, tolong saya ambil rohku. Apakah? Hei, apa saya kasih saya keluar dari ini saya. Boleh kan? Oke macam, saya sunyi yo. Saya sunyi sesuai dengan sunyi maksudnya saya seorang sunyi. Macam saya sentiasa video satu orang apa kata aja rindu bukan sunyi rindu. Saya rindu saya punya suami rindu suami saya rindu wah saya rindu wah sedoa kita wah saya dia loh saya keluar dia loh wah saya kan cakap kepada Tuhan kamu rindu hidup papa rindu rezeki tenang kita apa yo yo doa rindu boleh cakap Tuhan dan kita ruangkan perasaan apa oke. Apa masalah kita semua ada ruang perasaan Tuhan ada masih aku wah ada semua bagus punya anak Tuhan itu kan adalah anak yang baik yang ruang perasaan karena kamu Meli ruangkan perasaan kepada mami ya tidak ruang belajar untuk mami duniawi mah itu bumiwi mah lalu baru cakap kepada Tuhan surgawi mah belajar belajar luangkan macam senyum ini bagus setiap hari senyum kepada mami ada kan dan papa dan adik bagus. Saudara-saudara, apakah pengaruh Alkitab terhadap hidup umat yang percaya begitu lemah pada zaman ini? Adakah kamu berasa pengaruh Alkitab itu ada kok dalam jemaat kita? Ada pengaruh. Ada. Sendiri kata ya, kenapa? Tidak jelaslah pada pendapat dan observasi anti orang. Apakah sebab sekarang mengapa orang tidak dipengaruhi oleh Alkitab? Sekali ini kan apa sebab? Sibuk kok. Oke. Kali apa masalah orang manusia? Hah? Tidak memahami Tuhan. Oke. Jadi adakah kita ada pengaruh yang baik? Ada. Mengapa orang baik tidak dipengaruhi? Tidak membaca sudah katakan kurang kepercayaan. Ya betul. Tidak ada iman dalam firman Tuhan. Tidak ada ini adalah Tuhan yang perkataan tidak macam tidak ada otoritatif tulis masalah. Jadi marilah kita biar kita ada pengaruh untuk kita. Maka kita perlu melanjut. If you don't plan to already plan to fail. If you plan to fail because you have done the long plans. Ini kepada kalau kamu merancang salah, kalau kamu punya merancang salah, kalau kamu gagal sebab kamu tidak rencana.
Kamu kalau kamu punya rancangan salah sebab kamu sudah buat rancangan yang tidak betul. Jadi rancangan itu betul, betul penting. Untuk mengada rancangan empat perkara. Baca sesama. Yang pertama, letakkan. Kedua, tiga. Yang keempat, jadi pertama kita mesti ada satu masa. Untuk saya mungkin jam 10, jam 11 saya masa membaca kita. Membuat menjadikan firman. Untuk saya mungkin awal pagi saya membaca doa. Ya, sediakan tempat mana tempat? Rumah. Sediakan bahan mungkin saya komputer, saya bahan materials, Alkitab, mungkin senarai nama untuk doa dan mula perlahan mungkin kalau belum bersedia, belum biasa 15 menit, 20 menit. Kalau sudah biasa boleh panjang sedikit. Kesimpulannya, perubahan dalam hidup bukan berlaku secara kebetulan yang memerlukan disiplin dan berdoa dan membaca kita secara konsisten. Kita ada dua rancangan. Yang pertama ialah kita mau kamu baca saja. Kamu tahu baca saja. Terulang 1, 2, 3, 4, 5 sampai 50 baca saja. Faham tidak faham baca saja. Tidak faham tanyalah. Yang kedua menerokai dengan lebih lanjut. Mungkin sertai khusus ataupun video yang kita hantar. Yang kedua, jaminan pengampunan. Seterusnya, kita perlu yang penting itu Alkitab baca dan mendoakan bantu kita hidup dengan suci. Dan kita dalam doa, kita akan mengalami jaminan pengampunan dosa Tuhan. Dan biar kita taat dan laksana firman Tuhan. Inilah yang saya mau kongsi akan untuk bab ini. Mari kita akhiri dengan ayat kunci dan peringatan. Jika kamu tetap bersatu dengan aku, mari kita baca bersama. Jika kamu tetap bersatu dengan aku, dan ajaranku kamu simpan di dalam hati. Mintalah apa saja yang kamu dikehendaki daripada Bapa, dan permintaan kamu itu akan dipenuhi. Satu peringatannya, dalam minggu ini, sila baca isi pelajaran bab 14 dan siapkan kerja rumah. Kita berlatih bersama dua lagi pelajaran rohani pejama kudus dan persembahan. Oke? Jadi sekarang saya mau mulai dengan satu bab